Assalamualaikum guys. Okay, so depan korang ni ialah EF5 high power, sebab dia punya casing dia ni, dia punya casing dia seketul besi macam ni. Nampak? Walaupun stiker dia Dream, tapi enjin dia je high power. Tengok blok dia warna hitam kan, high power tu. Okay, lepas tu owner request nak buat spek 53. Okay, spek 53 motor ni sadai. Pasal aku dah hidupkan pada video yang itu. Lepas tu jomlah kita bagi sesedap rasa motor ni untuk buat daily. Okay, jom. Alright gang, so aku dah buka dia punya spring valve apa semua, camshaft. Tapi valve exhaust ni dia ada cacat sikit. Kau kau tengok dekat sini, dia makan tepi ni. Tengok daripada atas, nampak kan? Dia makan. Dekat sangat, tak nak fokus. Dia macam makan lah. So kita kena tukar valve exhaust. Lepas tu kita akan grind valve sekali. Valve exhaust pun macam entahlah. Okay, so kita akan porting. Kita akan porting. Lepas tu kita akan grind valve, dua-dua valve. Lepas tu kita akan tukarlah komponen-komponen dia. Okay. Jom. Alright gang, so ini dia punya head. Okay, so aku porting. Tengok ni aku polish. Lepas tu ni pun aku porting. Dia tak adalah porting yang macam besar apa semua. Dia macam porting nak bagi flow lu cantik lah. Sebab carburetor kita akan pakai yang standard je lagi. Biasanya kalau spek 53 ni orang pakai carburetor Chris 110 ataupun mana-mana carburetor motor 110 lah kan.
kereta dash ke kan. Tapi aku nak pakai kereta standard dulu. Sebab exhaust pun kita akan try pakai standard dulu. Tapi head dia kita potong. Lepas tu block kita pakai shark. Pakai block shark. Okay, so ni dia block dia. Block 53. Asal macam susah nak tarik. Oh, besi. Block besi berat. So, ni lah dia. Block 53. High power punya. High power memang besi block dia. Besi weh. Ini kalau kau ketuk kepala orang, insyaAllah ada arwah lah. Okay. Dia bukan macam EFI Dream. EFI Dream dah block aluminium dah. Ini masih pakai blok besi. Okay. High power blok besi. Lepas tu piston dia dah besar lah. Dia punya pocket valve ni, so kita tak payah nak buat apa semua. Sebab salah satu sebab kenapa aku pakai blok shark ni, sebab blok shark antara blok yang menyediakan piston yang pocket valve besar. Sebab kita nak pakai cam racing juga. Kita pakai cam Tokahi. Spec 53. Banyak orang prefer blok cam Tokahi. Lepas tu spring valve kita pakai King. Ini typical pula. Spring valve yang typical King. Okay, so kita akan pasang semua komponen head ni balik. And head ni kita letak spring valve racing dengan cam racing. Block kita pakai block 53 ni lah. Okay. So jom. Alright gang. So tengok piston dia tinggi mana. Ini gasket block satu lapis. Tinggi gila. Pasal aku sajalah pasang je kan. Pasang, pasal aku try start, dia ada bunyi yang aku try pusing-pusing magnet ni. Pusing kan, dia macam adakah ada halangan. Tapi tak ada pun, tak rasa langsung halangan tu. Tapi bila kita start, ada bunyi. Tak tahu bunyi valve belaga, tapi tak ada pun bekas valve belaga. Tak ada pun. Tapi tak tahu bunyi antara valve belaga ataupun piston ni dia langgar head. Piston tu langgar head. Antara dua tu lah. So sekarang ni aku nak cabut balik blok. Aku nak letak sekeping lagi gasket blok. Letak sekeping lagi. Okay, jom. Alright gang, so kita dah pasang semuanya. Aku pun dah tunggu setengah jam untuk gasket kering. Jomlah kita start. Kereta tak setting lagi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kereta kena setting balik. Mungkin aku setting angin tadi. Aku rasa pilot jet besar sangat. Lepas tu main jet mungkin kita akan besarkan lah. Okay. So aku rasa video sampai sini je ke. Untuk test drive, untuk test ride, untuk ngetest try bawa lah katanya. Mungkin next video. Okay. So video sampai sini je. Okay, untuk maklumat korang, mandangkan aku post video ni lagi awal daripada aku test motor LC. Okay, aku test motor LC tu. Okay, aku saja tutup nombor plate. LC tu dia ada bunyi. Okay, dia ada bunyi. Masa mula-mula start hari tu kan, video hari tu kan, tak ada bunyi kan. Lepas tu bila aku test, bunyi yang sama sebelum aku buka motor tu ada. Okay, bunyi tu masih misteri. And then
aku rasa aku suspect rocket arm. Okay, aku suspect rocket arm. Aku dah beli rocket arm. Aku dah beli siap-siap. Confident gila aku kali ni. Tapi korang tengoklah next video. Apa punca dia yang sebenar bunyi tu. Okay. So, aku rasa video EFI ni sampai sini je. Korang jangan lupa like, share, comment dan subscribe. Thank you for watching. Bye.